Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ini Awani 745 dan saya Luqman Haris. Laporan pertama untuk malam ini. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad mahu semua pihak memberi peluang kepada PY Tamurti. Susulan petisyen yang mendesak menteri di jabatan Perdana Menteri itu letak jawatan. Jelasnya, ia berikutan beliau masih baru dalam pentadbiran kerajaan. Berkaitan dengan PY Tamurti, kita semua ada latar belakang. Macam saya ni dulu parti UMNO. Jadi takkan saya, kerana saya dulu parti UMNO, saya tak boleh masuk Pakatan Harapan. Dia dah, masa itu dia amat kecewa, dia buat kenyataan. Dan kenyataan itu mesti dia nak cuba apa nama tunjuk kepada orang asing bahawa di Malaysia ini tidak ada keadilan. Tetapi itu pada masa itu. Sekarang ini dia ada dalam kerajaan dan dia tidak lagi pegang kepada apa yang dia kata dulu. Macam dengan saya, macam dengan orang yang dulu panggil saya punya apa maha zalim apa semua ni. Mereka sekarang terima maha zalim jadi pemimpin. Jadi ada pertukaran lah mengikut masa. Can make petition. Petition are not necessarily orders for you to resign. If they can make petition, if Vetamurti wants to resign, he can, but he doesn't want to resign. That is a petition, not an order. You also can make petition.